Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup KPDN menyasarkan menyelesaikan pengagihan bakul ramah kepada golongan miskin Tegar Jun depan. Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup Datuk Seri Salahuddin Ayub berkata, berdasarkan data lebih 130,000 ketua isi rumah KIR yang dikategorikan sebagai miskin tegar di seluruh negara layak menerima bakul ramah. Beliau berkata setakat ini seramai 80,000 golongan miskin tegar di seluruh negara sudah menerima bakul ramah mengandungi barang keperluan asas bernilai RM100 secara berperingkat sejak inisiatif ini diperkenalkan awal April lalu. Beliau berkata demikian kepada media selepas merasmikan pelepasan lori rahmah peringkat negeri di Universiti Sultan Zainal Abidin Uniza Kuala Nerus pada Sabtu. Turut hadir Pengerusi Lembaga Kemajuan Terengganu Tengah atau Ketengah, Datuk Seri Dr. Ahmad Said, Ketua Setiausaha KPDN, Datuk Azman Muhammad Yusof dan Timbalan Menteri Belia dan Sukan Adam Adli Abdul Halim. Salahuddin yang juga ahli parlimen Pulai berkata, inisiatif bakul rahmah fasa kedua dan ketiga akan diteruskan selepas pengagihan kepada semua golongan sasar selesai Jun depan.